The truth. Assalamualaikum, selamat pagi, selamat tengah hari dan selamat malam dan selamat segala-galanya. Selamat untuk korang. Takkan aku nak ucap selamat meninggal pula kan? Tak ada gurau. Okey, hari ni aku nak buat video untuk Q&A, jawapan bagi soalan-soalan korang yang korang submit sebelum ni kan. Okey. Bagi soalan pertama daripada Kuda Golek, kau orang mana? Aku tak tahulah aku dari orang mana tu, sebab aku ni lahir di Kuantan Pahang, tapi family aku asyik pindah randa je. Aku ni jenis orang merantau. So kejap, awal dulu Terengganu, lepas tu Labuan, lepas tu Penang. Sekarang ni aku menetap di Kedah. Kampung aku pun kat Kedah. So mungkin Kedah kot, aku orang Kedah. Cakap pun kalau nak ikutkan lebih kepada Kedah lah, lebih kepada orang utara lah bahasa kan. Tapi aku lebih lama menetap di Penang. So mungkin lorat daripada Penang kot, tak tahulah. Soalan kedua daripada Ikwan Ray, nak tanya kenapa ada suara orang jerit. Tak tahulah, aku sebab aku live stream dengan Mambang kot, dia suka sangat menjerit tu. Aku tak tahu kenapa, apa masalah dia pun tak tahu. Soalan ketiga daripada Chlorot Bleach, dah jumpa jodoh ke belum? Aku tak tahulah, mungkin aku dah jumpa dah jodoh, tapi masalah duit hantaran dia mahal gila tu. So dia pun tak kisah nak pasang 2 ke, pasang 10 ke, pasang 20 ke kan. Kalau aku dapat lah PC gaming tu, Asus ke, ROG ke, Alienware ke, memang tak keluar rumah dah tu. Asyik melekat yang memanjang kat rumah kan. Soalan seterusnya daripada Itik Golek, bila nak 101 Mobile Legends? Aku tak tahulah, insyaAllah kalau kau donate aku, kita main 101, okey? Aku kasih kau menang. Soalan seterusnya daripada Nakib Reza, lanjutkan ML tu, wakaka, lupakan game lain. Aku tak boleh janji tu nak lupakan game lain. Mungkin aku akan lupakan ML instead, sebab masa akan berubah. So mungkin ML tu mungkin akan jadi ketinggalan zaman. Mungkin ML aku akan lupakan instead. Soalan seterusnya daripada It's Azlan Gaming, makanan kegemaran, minuman kegemaran? Makanan kegemaran aku simple je, nasi goreng je. Sebab nasi goreng ni banyak variety, so korang boleh nak buat nasi goreng kampung ke, nasi goreng ayam ke. Minuman kegemaran aku pun simple je, nasi sejuk pun boleh kan. Minuman kegemaran aku lagi simple tu, air sejuk je, air kosong. Tapi kalau ada perisa apa-apa tu, itu ekstra sikit lah, tak adalah banyak mana tu. Soalan seterusnya daripada Amir Syamir, berat berapa, tinggi berapa bila last aku solat? Berat aku 80, tinggi aku 162. Bila kau solat? Aku tak tahulah bila kau solat. InsyaAllah kalau kau orang yang jenis warak, mungkin kau solat tiap-tiap hari dan tiap-tiap 5 waktu satu hari. Soalan seterusnya daripada Wan Aiman, umur berapa, duduk mana ni? Siapa idola kau? Umur aku 24, duduk dekat mana? Aku duduk dekat area Pokok Sena, Kedah. Ni siapa idola kau? Alah, takkan korang tak kenal kot. Kambing Golek, siapa tak kenal dia tu? Cewah. Soalan seterusnya daripada Nabil Daniel, muka kau macam mana? Soalan ni memang susah sikit aku nak jawab. Kau kenal Air Aziz? Muka aku sebiji macam berustandar rumah dia tu. Cuma mata aku sepek sikit macam Cina. Soalan seterusnya daripada Mas Nirah Mokhtar, Snow S Auris, jumpa jodoh Amin? Kau beritahu dekat Amin, aku tak jumpa jodoh dia tu. Kalau dia terdesak sangat, aku nak kahwinkan dia dengan berustandar jiran Aaron Aziz, nak? Soalan seterusnya daripada Jafni Rahimi, di manakah Cik Guru Haya? 2-3 bulan lepas ada dia kasih tahu aku. Dia kata dia nak pergi planet Pluto, nak beli beg Gucci lah, kasut Prada bagai kan. Lepas tu dia singgah sejak kat kedai mama kat planet Maghrib kan. Tak tahulah bila dia nak balik bumi. Sebab manalah aku tahu gila, dia bukan bini aku, nak tahu dia kat mana kan. Aduh, apalah soalan ni. Baru jawab 8 orang punya soalan tu, oh banyak lagi ni. Soalan seterusnya daripada Savage Golek, favorite game kat PC. Favorite game kat PC aku tak tahulah. Kalau aku nak senarai nama game memang banyak, tapi kalau general kategori, kategori adventure, fantasy, MMORPG, FPS dengan TPS je. Itu je kalau aku nak tahu kan. Banyak ah game. Soalan kedua daripada Savage Golek, kalau ada duit nak beli komputer jenama apa? Aku pun tak tahu PC jenama tu. Entahlah, mungkin Asus ke. Tapi kalau kau tanya GPU, Nvidia lah confirm kan. Soalan seterusnya daripada Afiq Ehsan, jenis PC dan phone. PC sekarang ni aku dapat je daripada abangku. Abangku kasih sebab dia pun tak nak guna kan. So aku pakai ATI Radeon HD Series 7. Phone pula aku pakai Samsung Galaxy Grand 2 Duo je. Tak adalah power-power macam Samsung baru-baru ni kan. Tak ada lah, cikai je. Nak main game pun banyak yang tak lepas tu.
Soalan seterusnya daripada Virus Production. Umur kau berapa dan kau kerja apa? Umur aku 24 macam aku kata tadi. Kau kerja apa? Aku kerja business, family business je. So aku tak adalah benda-benda penting. Benda-benda family business biasa-biasa je. Tak ada untung banyak. Asal cukup makan je. Tolong-tolong mak bapak kan. Aku kerja apa aku tak boleh kasih tahu sebab di family business. So kita keep it private, okay? Soalan seterusnya daripada RFVRX Gamer 13. Kalau dah terkenal apa kau nak buat? So aku tak tahulah aku nak buat apa tu. Kalau aku dah famous, mungkin aku masuk kubur kot. So aku nak famouskan ahli-ahli kubur sama-sama naik. So sebab aku pun tak expect aku akan famous tu, seriously. Soalan seterusnya daripada Sir Dave Golek. Kau ada awek? Ramai awek aku. Tiap-tiap malam teman aku live stream. Cuma diorang pendiam sikit. Kalau diorang bising pun, diorang ngilai je. Soalan seterusnya daripada Iskandar YT. Macam mana kau terfikir nak buat channel and YouTube idol? Sebab aku tak ramai kawan, so aku having fun je buat channel ni kan. And that's how it's begin. Idol YouTube of course lah, kami golek kan. Artis tempatan terbaik dari ladang. Kalau YouTube foreigner, aku suka Psychedelic Snake. Susah betul nak sebut nama dia tu. Psychedelic Snake. Terbalikkan Y dengan S. Sebab streamer dia biasa-biasa je, tak adalah crowded macam Ohami bagai. Tapi dia 50,000 subscriber lebih kurang macam tu lah. Dia nerd gaming je yang lebih-lebih. Alamak, aku cakap banyak pula pasal aku punya favourite YouTuber, damn. Soalan seterusnya daripada Nazairi Golek. Nak tanya apa eh? Kotak-kotak-kotak. Kau tanyalah kotak tu, dah makan ke, minum ke, kencing ke, berak kan? Soalan seterusnya daripada Electro Gaming. Boleh tak nak song request Allahu Trackbar? Boleh, tapi channel orang lain, bukan channel aku. Kalau channel aku, aku time out kau terus. Atau aku akan kena demote ke macam mana, lebih kurang lah kan. Soalan seterusnya daripada Amir Gaming Live. Kau tak main GTA ke? Aku main, tapi aku tak ada multiplayer. Aku ada single je. Aku dapat copy daripada friend. So single player lah, tak boleh main multiplayer. So tak ada fun sangat lah main single player kan. Soalan seterusnya daripada Ahmar Yusof 6. Oh, ni orang Jepun ni. Ahmar Yusof tu. Ada PS4 tak? Aku tak ada PS4, tapi aku ada PC je. Kalau aku ada rezeki, nanti aku beli PS4. Soalan seterusnya daripada Kurumi Nagasaki. Untung ah, newbie. Mestilah untung, bye. Dapat komen-komen dan subscriber macam korang ni. I really appreciate it. Thank you very much, guys. Soalan seterusnya daripada Adib Gamer. Siapakah yang ajak kau main ML mula-mula dulu? Tak tahu, aku rasa ramai tu yang ajak aku main ML dulu. Macam Mythic Golek ke Adib Gamer kau sendiri kan. Mak kau hijau rasanya. Tak tahulah mana satu. Soalan seterusnya daripada Aggressive Killer. Siapakah orang pertama yang jumpa Ketam? Aku tak tahu lah nak jawab macam mana. Kau pergi lah tanya SpongeBob. Sebab Mr. Krab tu kan majikan dia. So dia tahulah asal usul sejarah keturunan Ketam kan. Soalan seterusnya daripada Zaki. Siapa kau punya mentor? Mentor aku Faizal Tahir. Tunjuk ajar aku siput sarut. Soalan terakhir daripada artis undangan kita, Kambing Golek. Cepat beli PS4. Artis pun datang sini juga, bye. Terbaik gila, terharu gila aku tu. Rezeki tak banyak lagi. Lain kali lah kalau Kambing nak sponsor, tak apalah juga kan. Tak ada lah. InsyaAllah kalau rezeki banyak, bukan PS4 je, PSA, PS10 pun aku beli tu. Okay, I think that's all guys. Thank you very much for sending the question to me. Cik, speaking London pun boleh kan. Terima kasih banyak-banyak kepada semua yang ajukan soalan yang bernas-bernas, yang terbaik-terbaik, yang pelik-pelik yang korang boleh fikir kan. Terbaik gila lah korang. Thank you very much sebab ajukan soalan and subscribe my channel dan lain-lain. Aku really appreciate guys. Thank you very much. So, kalau ada lebih lagi video ni, korang tengok lah sampai habis kan. So, enjoy the rest of the video guys. Guys, leave a like and subscribe to my channel and leave a comment guys. Thank you very much for watching. I really appreciate it. And I'm out guys. Bye.
Welcome to Mobile Legends. An enemy has been slain. You have slain an enemy. You have slain an enemy. An ally has been slain. Turret is under attack. Unstoppable! You have slain an enemy. An enemy has been slain. An ally has been slain. Turret. Monster kill. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Request backup. Kill. Enemy killing spree. An ally has been slain. Shut down. Shut down. Double kill. Mega kill. Shut down. Our turret is under attack. Launch attack! An enemy has been slain. Request backup. You have slain an enemy. Initiate retreat! Mega kill! Double kill! An enemy has been slain! Wiped out! Welcome to Mobile Legends! Our turret is under attack! An ally has been slain! You have slain an enemy! Shut down! Retreat! The enemy has slain more. Initiate retreat! Shut down! Mega kill! Initiate retreat! An enemy has been slain! An ally
has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. Unstoppable! Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Double kill. An enemy has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill. Killing spree. Wiped out. Launch attack. Initiate retreat. Mega initiate kill. Retreat. An ally has been slain. Double initiate kill. Retreat. Kill. An ally has been slain. Shut down. Monster kill. An enemy has been slain. Has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill. Request shut back. Down. Our base is under attack. An enemy has been slain. Really? Yeah.
Welcome to Mobile Legends. First blood. You have slain an enemy. Your team destroyed a turret. Killing spree. Our turret is under attack. Unstoppable! Mega kill! Monster kill! Double kill! Welcome to Mobile Legends! An ally has been slain. An enemy has been slain! You have slain an enemy! An enemy has been slain! Our turret has been destroyed. You have slain an enemy. An ally has been slain. An enemy has been slain. Shut down. Initiate retreat. Request backup. You have slain an enemy. Slain. Enemy killing spree. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Shut down. Your team destroyed a turret. You have under slain attack. An enemy. An ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill. Our chemicals collide. An ally has been slain. You have slain an enemy. Initiate retreat! An enemy has been slain! Double kill! An enemy has been slain! Killing spree! An ally has been slain!